Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala, amma ba'd. Kita sekarang ini tidak syak lagi berada dalam zaman yang serba mungkar. Zaman mengharung mungkar. Zaman suka kepada mungkar. Malah zaman orang berlumba kepada mungkar. Di mana-mana saja ada mungkar. Susah kita ni mahu selamat daripada mungkar. Karena mungkar telah tersibar. Benar-benar ia tersibar. Rasa-rasanya tidak ada lagi satu sudut melainkan di sana mengintai mungkar. Mungkar dan mungkar. Dan mungkar itu tidak terjadi sendirinya. Mungkar wujud daripada kita sendiri, berpunca daripada manusia. Manusialah pengembang mungkar. Manusialah penyebar mungkar. Di tengah-tengah mungkar sedang bermaharaja Laila ini, rasa-rasanya amat sesuai kalau kita sedikit mengambil masa, mengimbas masa silam yang indah, di mana di sana ada bumi yang permai, yang dihuni oleh orang-orang hebat, bertaraf raja dan panglima pembentras mungkar. Siapa mereka itu? Mereka ialah anak-anak didik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pencinta-pencinta baginda, pengikut-pengikut setia baginda. Kita jangan kecewa, saudara. Kita jangan kecewa, karena kita juga boleh jadi anak didik, boleh jadi pencinta dan pengikut setia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kalau kita mahu. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah menolak selama mana seseorang mengaku bertuhankan Allah dan baginda sebagai nabinya. Mari kita lihat. Mula-mula kita ambil ketua sekalian anak didik. Jangan ambil yang alang-alang. Kita lihat, kita bercermin kepada ketua sekalian anak didik, ketua sekalian pencinta dan ketua sekalian pengikut setia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa dia? Dia tidak lain, tidak bukan ialah Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu. Beliau ini pernah berkata, sila sama-sama kita mengamat-amatinya. Kata beliau, ya Rasulullah, uhibbu thalathata asya. Wahai Rasulullah, saya menyukai 3 perkara. Ma hiya ya Siddiq? Tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa dia 3 perkara itu, wahai Siddiq, wahai Abu Bakar? Menjawab Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq, an-nadharu ilaika wal julusu baina yadayka
wa infaqu mali 'alaika. 3 perkara yang saya sukai itu wahai Rasulullah ialah: 1, memandang kepada Tuhan, memandang kepada wajah Tuhan. 2, duduk di hadapan Tuhan bersama-sama dengan Tuhan. Dan 3, menyerahkan harta saya kepada Tuhan untuk Islam, untuk perjuangan di jalan Allah. Nah, ini dia kesukaan ketua sekalian anak didik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada 3 macam kesukaannya itu: memandang Nabi, duduk di hadapan Nabi bersama-sama dengan Nabi, dan menyerahkan harta kepada Nabi untuk Islam. Dengan 3 macam kegemaran ini, seseorang tidak akan ada peluang langsung untuk berbuat mungkar. Dengan ada 3 macam jenis kegemaran ini, seseorang itu kepalanya ialah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, tidak akan ada peluang langsung untuk melakukan sebarang kemungkaran. Mungkar adalah kegelapan. Mungkar adalah satu kegelapan. Ia berlaku apabila cahaya iman malap, apabila cahaya hati padam, dipadam oleh dosa, dipadam oleh maksiat, lalu tersasarlah jalan atau langkah ke lembah mungkar itu. Tetapi orang bertabiat seperti Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, yang favoritnya memandang Nabi, duduk di hadapan Nabi bersama-sama dengan Nabi, dan hatta hartanya pun juga diserahkannya kepada Nabi. Orang seperti ini tidak akan ada langsung peluang untuk tersasar kepada mungkar, karena jalannya sentiasa terang, mata hatinya sentiasa terang, tidak pernah malap-malap, jauh sekali padam. Sebab bukankah Nabi itu sendiri cahaya? Nabi itu sendiri cahaya. Nabi tidak ada bayang. Dahulu ada kesempatan, seorang datang kemari membawa rambut Nabi. Dirandam rambutnya tu di dalam air, tidak ada bayang. Tapi kalau rambut kita ni dirandam sama, ada bayang tu. Mengapa tidak ada bayang Nabi? Sebab dia cahaya. Cahaya mana ada bayang? Ha, itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang memandang baginda, duduk di hadapan baginda bersama-sama dengan baginda, menjadi pengikut setia kepada baginda, sudah pasti orang itu akan menjadi ahli cahaya, bersimbah dengan cahaya. Sekarang bagaimana dengan kita? Apakah boleh atau tidak kita ini berkeadaan seperti Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, mendapat cahaya daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedang baginda telah tiada bersama-sama dengan kita pada masa ini? Apa bolehkah atau tidak? Jangan kecewa. Jawabnya insya-Allah boleh. Karena cahaya yang dimaksudkan itu tidak lain dari Islam yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana ia juga disebut sebagai cahaya Allah, yang sama-sama bermaksud agama Islam.
Barang siapa yang teguh berpegang kepada Islam, bermakna dia bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cahaya yakni Islam ini kekal, tidak akan pernah padam-padam dengan kuasa Allah, sekalipun ada usaha-usaha yang berterusan oleh musuh-musuh Allah untuk memadamnya. Namun cahaya ini tidak akan padam-padam. Firman Allah Subhanahu wa taala memberi jaminan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yuriduna an yutfi'u nurallahi biafwahihim wa ya'ballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Tafsirnya, mereka orang-orang kafir memang bertujuan serta berusaha keras untuk memadamkan cahaya Allah, agama Islam, dengan mulut-mulut mereka melalui ucapan-ucapan berbentuk fitnah dan sebagainya. Namun Allah tidak akan memperkenankan, melainkan tetap menyempurnakan cahayanya itu, sekalipun orang-orang kafir tidak menyukainya. Ini jaminan Allah. Sadaqallahul azim. Maha benar Allah yang maha agung dengan jaminannya itu. Kita boleh lihat Islam dan umatnya memang tidak habis-habis dikepung dengan fitnah. Dari mula awal sejarah lagi, Islam telah dituhmah sebagai jahat dan pengacau karena mengganggu agama-agama nenek moyang jahiliyah. Di zaman modern, orang menukar teknik dengan menuding Islam sebagai kolot, sebagai beku, sebagai menyebabkan mundur dan menyekat kebebasan. Sementara di era paling mutaakhir ini pula, Islam telah dikaitkan dengan tuduhan yang sangat jahat, di mana penganut-penganutnya tidak terkecuali juga Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri telah dianggap sebagai penggemar perang dan penganjur keganasan. Sebagai contoh, sila kita ingat balik peristiwa karikatur yang pernah disiarkan oleh media-media musuh, yang hingga kini turut lagi diterjemahkan oleh tindakan pemimpin-pemimpin mereka. Sepatutnya saudara, apabila kita sudah mengetahui akan kebenaran firman Allah ini, sepatutnya kita akan bertambah-tambah lagi sayang kepada Islam, akan bertambah-tambah lagi kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang membawa Islam itu, sepatutnya begitu. Sekali lagi saya katakan, mungkar adalah kegelapan, sedang cahaya Islam tidak dapat ditudung-tudung oleh sebarang kegelapan. Orang yang benar-benar sayang kepada Islam adalah siapa? Yang kasihnya betul-betul tulus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang betul-betul tulus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah siapa yang tidak sama sekali mahu berpisah dengan baginda dalam makna dengan sunnah-sunnahnya, dengan ajaran-ajarannya. Inilah cahaya yang didapat dan diterima daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika kita berada pada kedudukan ini, maka tidak syak lagi kitalah orangnya, orang yang boleh dianggap berkawan atau bertemankan Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu an dalam perkara sama-sama mendapat cahaya Rasulullah, cahaya Islam. Dan barang siapa yang mendapat cahaya ini, maka orang itu insya Allah tidak akan terjerumus
kepada sebarang kemungkaran untuk selama-lamanya. Pada suatu hari, malaikat Jibril alaihi salam turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Ya Rasulullah, as-salamu yuqri'uka as-salam wa yaqulu laka balligh Aba Bakrin min rabbih as-salam wa qul lahu ya Aba Bakr rabbuka yuqri'uka as-salam wa yaqulu laka huwa radin fahal anta radin 'anillahi ya Aba Bakr." Wahai Rasulullah, nya malaikat Jibril, wahai Rasulullah, as-salam. As-salam nama Allah, Allah. As-salam yakni Allah berkirim salam kepadamu ya Rasulullah. Dan dia juga berfirman kepadamu ya Rasulullah, sampaikanlah salam kepada Abu Bakar daripada Tuhannya, dan katakan kepadanya, wahai Abu Bakar, Tuhanmu berkirim salam kepadamu, dan dia berfirman kepadamu bahawa dia reda terhadapmu. Adakah engkau juga reda terhadap Allah, wahai Abu Bakar? Cantik ni, salam daripada Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Allah berkirim salam kepada Abu Bakar. Allah berkirim salam kepada Abu Bakar. Kalau kita ada orang besar berkirim salam kepada kita, bukan main lagi megahnya kita. Bukan main bangganya kita. Ini Allah, saudara, Allah. Allah Maha Besar berkirim salam kepada Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu. Bukan setakat itu saja, malah Allah juga memberitahu kepada sahabat ini bahawa Allah reda kepadanya, sambil bertanya pula, adakah Abu Bakar juga reda kepada Allah? Sampai begitu saudara. Tidak tinggi macam manakah lagi pangkat sahabat ini, kalau Allah pun sudah berkirim salam kepadanya dan menyatakan dia reda kepada Abu Bakar ini. Dalam sejarah dan dalam sekian ramai umat Islam, hanya ada dua orang sahaja. Hanya ada dua orang sahaja selain Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, cuma ada dua orang sahaja selain Nabi, Allah berkirim salam kepada mereka. Seorang daripadanya ialah Ibnu Adam, lelaki, iaitu Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dan seorang lagi bintu Adam, perempuan, iaitu Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha, istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah, betapa menakjubkan pangkat ahli-ahli syurga ini. Mari kita terus melihat perangai ahli syurga ini. Manakala diberitahu yang Allah reda kepadanya, sambil juga Allah bertanya balik, adakah dia juga reda kepada Allah? Apa kata Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq? Apa kata sahabat besar ini? Beliau berkata, ya Rasulullah, wa kaifa la arda 'anillah wa ana atamanna ridha. Wahai Rasulullah, bagaimanakah saya tidak akan reda kepada Allah, sedang saya sendiri bercita-cita untuk mendapat keredaannya. Dan belum habis lagi setakat itu,
Sahabat ahli syurga ini juga selanjutnya bermadah, "Ya Rasulullah, walladhi ba'athaka bil haqq, inni la aminu makrallah, walau kanas ihda qadamayya fil jannah." Wahai Rasulullah, demi Allah yang mengutus Tuhan dengan kebenaran, saya tidak pernah merasa aman dengan pembalasan Allah, sekalipun sebelah kaki saya sudah berada di dalam surga. Lagi mengenai Abu Bakr As-Siddiq, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Ya Abu Bakr, inna min ummati rajulan kullama marra bi babi min abwabil jannah nadat alaihi al-hurul ain halumma ilaina." Qala, "Wa man yakunu ya Rasulullah?" Qala, "Huwa anta ya Abu Bakr." Wahai Abu Bakar, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya dari kalangan umatku ada seorang lelaki, setiap kali dia lalu melintasi pintu daripada pintu-pintu syurga. Pintu-pintu syurga ada 8 semuanya. Ada 8 buah syurga. Tiap-tiap satunya ada pintu. Setiap kali dia lalu, orang ini melintasi pintu daripada pintu-pintu syurga, memanggil kepadanya para bidadari, "Marilah kemari, singgahlah kemari kepada kami." Panggil. Bertanya Abu Bakar, "Siapakah lelaki itu wahai Rasulullah?" Menjawab baginda, "Dia itulah kamu wahai Abu Bakar." Ini satu gambaran martabat Abu Bakar di dalam surga. Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu, siapa yang apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahunya bi annal awana qad ana lil hijrah ya Abu Bakar, sesungguhnya sudah tiba masanya sekarang untuk berhijrah wahai Abu Bakar, maka Abu Bakar kelihatan memasuki rumahnya dan membawa semua hartanya yang ada, yang berjumlah 6.000 dirham. Ini saja yang ada dengan Abu Bakar, semuanya 6.000 dirham. Diambilnya semua sekali ke 6.000 dirham itu tanpa meninggalkan walau 1 dirham pun. Beliau berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khudh mali kullahu ya Rasulullah." Ambillah, terimalah harta saya ini semuanya wahai Rasulullah. Bukan untuk belanja pribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan. Tetapi untuk Islam, untuk jalan Allah, untuk perjuangan Islam. Siapakah yang tidak terharu dengan pengorbanan yang seagung ini? Pengorbanan paling telus, pengorbanan paling berani. Karena itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri sampai bertanya, "Madza tarakta li auladika ya Abu Bakar?" Kalau demikian ini keadaan wahai Abu Bakar, apakah yang engkau akan tinggalkan untuk anak-anakmu? Kalau sudah habis macam ini, ya Nabi, apa yang engkau nak tinggalkan kepada anak-anakmu? Tanpa ragu sahabat ini dengan spontan menjawab, "Taraktu lahum Allah wa Rasulah." Saya meninggalkan untuk mereka itu wahai Rasulullah hanya Allah dan Rasulnya. Subhanallah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya mengenai harta. Apa benda yang ditinggalkan untuk anak-anak?
Rasulullah bertanya mengenai harta. Tetapi sahabat ini menjawab tanpa menyebut harta, tetapi menjawab dengan menyebut apa yang lebih penting, yang lebih hebat dan lebih agung daripada harta, yaitu Allah dan Rasulnya. Ini dia Abu Bakar. Ini dia Abu Bakr As-Siddiq. Itu Abu Bakar. Tentu kita nak tahu macam mana orang lain yang ada kena mengena dengan Abu Bakar. Macam mana dengan anak-anaknya? Adakah mereka juga dapat menerima sikap dan pendirian bapa mereka ini? Saya timbulkan soalan ini kalau kita bercermin kepada diri sendiri, kalau kita macam mana? Kalau kita di tempat anak-anak Abu Bakr As-Siddiq macam mana? Seperti terbayang saja di kepala kita ini, mungkin saja akan bangun membantah. Ini tidak wajar wahai bapa. Tidak patut. Tidak patut. Berhabis macam mana tidak patut. Mana bahagian kami? Mana untuk kami? Kalau indah banyak pun sedikit, jadi juga. Tapi ini tidak ada sama sekali, tidak patut ini. Dan lebih tidak patut lagi jumlah yang diberikan itu terlampau besar, nisbah pada masa itu sangat besar. Tidak bolehkah beri separuh saja misalnya, atau maksimum 3/4? Tidak bolehkah? Ini semua sekali. Jadi ternyata tindakan bapa tidak dapat kami terima. Itu kalau kita mungkin. Tetapi bagaimana dengan anak-anak Abu Bakr As-Siddiq? Bagaimana? Pada anak-anak beliau itu tidak berlaku sebagaimana yang kita bayangkan ke atas diri kita. Mereka sama sekali tidak membantah. Mereka sama sekali tidak menyergah. Mereka sama sekali tidak bersungut. Inilah dia yang kelihatan dalam cermin sejarah. Sebaik-baik sahaja Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq menyerahkan ke semua sekali hartanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mereka selepas itu bergerak ke Gua Thur dalam perjalanan hijrah Nabi dengan Sayyidina Abu Bakar. Sebaik-baik saja berlaku perkara ini, kelihatan rumah Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq didatangi oleh bapa beliau Abu Quhafah, yang pada masa itu belum Islam lagi. Abu Quhafah bertanya kepada Asma, anak Sayyidina Abu Bakar, Ainal mal? Ainal mal ya Asma? Akhsha an yakuna abuki kad akhadahu liyunfiqahu ala Muhammad. Mana harta wahai Asma? Aku bimbang bapamu telah mengambilnya untuk diberikan kepada Muhammad. Tahu ya? Tanyanya cucunya. Abu Quhafah mau tahu mana harta itu. Dia mau pegang, mau rasa untuk puaskan hati. Mengapa dia mau pegang, mau rasa? Karena Abu Quhafah ini orangnya buta. Tidak nampak. Yang mencari sendiri tidak boleh.
Dia tanya Asma, mana dia? Dia minta kepada Asma supaya menghadirkan harta itu. Dia mau tahu mana. Asma yang cerdik lagi bijaksana, Asma binti Abu Bakr As-Siddiq, yang cerdik lagi bijaksana. Siapa yang berperanan besar dalam peristiwa hijrah, telah membawa kepada datuknya Abu Quhafah sebuah uncang yang diisi penuh dengan batu-batu, sambil dia berkata, ya jaddi hadzal mal kullu ma akhadha minhu abi syai'an. Wahai datuk, ini dia harta itu semuanya, bapa tidak mengambilnya walau sedikit pun. Abu Quhafah menerima bukti ini dengan yakin dan puas hati. Ini dia saudara, itu dia anak Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dia tidak sependapat dengan datuknya untuk menahan harta dari mengalir kepada Islam, tetapi dia tetap di pihak bapaknya, menjadi penyokong kuat kepada bapaknya untuk Islam, sekalipun pada zahir kasarnya kelihatan rugi dan menjejaskan kepentingan diri dan keluarga. Namun Asma memahami tujuan bapaknya itu, bahwa kepentingan dunia, kepentingan harta ini cuma sekelumit dan tidak kekal berbanding dengan kepentingan akhirat agama. Jika ia dipenuhi, Allah akan membalasnya tanpa batasan. Mungkin ada orang muskil tentang Asma binti Abu Bakr As-Siddiq ini. Mengapakah dia membohongi datuknya? Bukankah ini dusta namanya? Tidak bagus. Kita menjawab tidak. Ini bukan dusta. Ini cuma satu polisi, satu strategi bagi melindungi bapa, bagi mengelakkan fitnah yang bakal didatangkan oleh datuk kepada bapa. Tidakkah kita sadar siapa datuknya ini? Yaitu seorang yang berlainan akidah. Tentu saja dia tidak faham, dan memang tidak akan mungkin faham mengapa anaknya Sayyidina Abu Bakar memperlakukan hartanya sedemikian rupa. Jadi kalau begitu, buat polisi, buat strategi, inilah caranya. Asma bertindak mengelirukan datuknya karena orang yang tidak berakidah Islam telah disedari tidak akan menerima hakikat ini kalau dia bercakap betul. Jadi guna apa Asma berterus terang tentang pendirian dan perbuatan bapaknya itu, sedang si datuk tetap akan menolak dan malah tiada apa-apa yang dapat diharapkan daripadanya. Ini dalam perkara harta, saudara. Dalam perkara harta bukan mudah untuk jadi pemilik yang lurus, untuk jadi pemilik yang diridai oleh Allah bukan mudah. Bukan mudah. Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq adalah contoh luar biasa pemilik yang lurus itu. Bukan semua orang mampu seperti beliau untuk jadi sepertinya. Memerlukan keberanian luar biasa, memerlukan iman luar biasa, memerlukan keikhlasan luar biasa, memerlukan tawakal luar biasa, memerlukan zuhud luar biasa, memerlukan sabar luar biasa, memerlukan semuanya luar biasa. Jika belum mencapai tahap luar biasa dalam perkara-perkara yang disebutkan ini, gelombang harta masih bila-bila dapat menghempaskan tuannya ke batu. Kita sebut di sini
satu contoh benar tentang pemilik harta yang diumbang-ambingkan oleh gelombang hartanya sendiri. Tha'labah bin Hatib yang diberi julukan pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai hammamatul masjid. Apa arti hammamatul masjid? Artinya orang yang melazimi masjid, yang indah pernah berenggang dengan masjid, yang indah pernah luput dari berjamaah di masjid di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masjid, ya masjid adalah favoritnya, kecintaannya, kegemarannya. Kalau mau jumpa Tha'labah bin Hatib ini, mau bertemu dengan Tha'labah, mudah saja. Pergi ke masjid, dapatlah kita berjumpa dengannya. Nah, itulah dia Tha'labah yang akan saya sebut kisahnya ini. Pemuda yang zahirnya beriman, yang zahirnya saleh, sehingga bergelar hammamatul masjid, ahli masjid, peminat masjid, pencinta masjid, perindu masjid. Itulah dia Tha'labah. Pada suatu hari, selepas menunaikan sembahyang bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, Tha'labah mendekati baginda dan berkata, "Ya Rasulullah, is'alillaha ayyughniyani." Wahai Rasulullah, berdoalah Tuhan kepada Allah supaya Dia mengkayakan saya. Tetapi baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya Tha'labah, qalilun yakfika khairun min kathirin yutghika." Wahai Tha'labah, sedikit yang mencukupi itu lebih baik untukmu daripada banyak yang menyebabkan engkau melampau lupa daratan. Ada warning halus daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti keberatan untuk mendoakan Tha'labah supaya jadi kaya. Seakan-akan baginda nampak siapa Tha'labah ini setelah dia kaya kelak, setelah dia kaya nanti. Karena itu baginda bersabda memberitahu Tha'labah dengan berterus terang bahawa yang sedikit itu tetapi mencukupi adalah lebih baik dari yang banyak tetapi membawa leka dan melampau. Namun Tha'labah ini berdegil. Dia memajal dengan berkata, "Ya Rasulullah, wahidullah in ataniya min fadlih la asdaqanna wa la akunanna minas salihin." Wahai Rasulullah, saya berjanji kepada Allah, sekiranya saya diberinya rezeki, diberinya kaya, pasti saya akan bersedekah dan akan menjadi orang saleh. Ya, Tha'labah berjanji, saudara. Bukan janji kepada siapa-siapa, tetapi berjanji kepada Allah. Janji kepada Allah adalah perkara besar, perkara cukup serius, bukan calang-calang besar, bukan calang-calang serius. Tetapi itulah dia Tha'labah. Dia telah berjanji kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, kalau begitu ya Tha'labah, Nabi sallallahu alaihi wasallam pun bersabda mendoakannya, "Allahumma aghni Tha'labata bima syi'ta." Ya Allah, engkau kayakanlah Tha'labah sekehendakmu. Lalu indah lama kemudian Allah mula-mula mengurniakan kepada Tha'labah beberapa ekor kambing. Kambing-kambing ini membiak. Dibelinya pula lembu. Dan lembu juga membiak. Dibelinya lagi unta.
dan unta juga sama membiak. Semua membiak. Kambing membiak, lembu membiak, dan unta membiak, menjadikan semua sudut, semua ruang di kota Madinah Al-Munawwarah penuh dengan binatang-binatang ini. Tha'labah sekarang betul-betul kaya. Tha'labah orang kaya Madinah. Apakah yang terjadi selepas itu? Tha'labah hammamatul masjid, peminat masjid, perindu masjid, sudah tidak lagi jadi peminat, sudah tidak lagi jadi penggemar masjid, sudah tidak lagi nampak di masjid, sudah putus hubungan dengan masjid, sudah tidak lagi kelihatan bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di masjid. Kemanakah pergi Tha'labah? Dia pergi bersama-sama dengan hartanya, bersama-sama dengan dunia 100%. Inilah Tha'labah yang baru, Tha'labah yang sudah kaya. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam belum lupa, saudara. Baginda masih ingat janji Tha'labah kepada Allah. Baginda masih ingat janji Tha'labah kepada Allah, bahawa jika Allah memberinya kaya, Tha'labah berjanji akan bersedekah dan akan jadi orang saleh. Lalu karena itu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengutus amil Baitul Mal untuk mengutip zakat harta Tha'labah. Mengutus amil Baitul Mal untuk mengutip harta Tha'labah. Tetapi malang 1000 malang, Tha'labah sudah benar-benar lupa diri dan malah lupakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kepada siapa dia telah berjanji, dia berkata kepada pengumpul zakat, utusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, "Balligh sahibaka anna laisa fil islami zakah." Kamu sampaikan kepada sahabatmu bahawa di dalam Islam tidak ada zakat. Sampai begitu Tha'labah peminat masjid, Tha'labah kutu masjid, Tha'labah pengikut setia kepada Rasulullah, berimam di belakang Rasulullah, tidak pernah miss di masjid, berkata kepada pengumpul zakat, "Balligh sahibaka anna laisa fil islami zakah." Sampaikan kepada sahabat kamu bahawa di dalam Islam tidak ada zakat. Berani Tha'labah mengeluarkan kata-kata ini. Balligh sahibaka, sampaikan kepada sahabat kamu. Siapakah yang dimaksudkannya dengan sahabat? Tidak lain ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya dia sekarang sudah tidak mahu lagi memanggil Nabi dengan panggilan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai begitu, saudara. Dan kedua, berani dia berkata dalam Islam tidak ada zakat, sebagai penegasannya yang tegas bahawa dia tidak mahu mengeluarkan zakat. Itulah Tha'labah baru. Apabila perkara ini disampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka baginda bersabda,
Ya waiha Tha'labah, celakalah Tha'labah. Mengapa Tha'labah celaka wahai Rasulullah? Kerana Al-Amin Jibril alaihi salam tanpa bertangguh telah membawa ayat Allah mengenai orang ini. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa minhum man 'ahadallaha la in atana min fadlihi lanasaddaqtana wa lanakunanna minas salihin. Falamma atahum min fadlihi bakhalu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun." Tafsirnya, di antara mereka ada yang membuat janji kepada Allah dengan berkata, sesungguhnya jika Allah memberikan kepada kami limpah kurnianya kekayaan, pasti kami akan bersedekah dan pasti kami akan jadi orang saleh. Kemudian setelah Allah memberikan kurnianya kepada mereka, mereka bakhil dengan pemberian Allah itu, serta mereka mungkir membelakangi janji mereka, dan memang mereka adalah orang-orang yang sentiasa membelakangi kebajikan. Sampai turun ayat Allah Subhanahu wa taala mengenai Tha'labah yang lupa daratan. Dengan turunnya ayat ini, Tha'labah yang lupa daratan tersuntik juga dia. Dia memang asal orang baik-baik, tersuntik juga dia. Lalu dia bersegera datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan membawa hartanya. Tetapi baginda sallallahu alaihi wasallam tidak menerimanya, yakni menolaknya dengan bersabda, "Ya Tha'labah, ma kuntu liaqbala syai'an liaqbala malan raddahullah." Wahai Tha'labah, aku tidak dapat menerima sesuatu, tidak dapat menerima harta yang telah ditolak oleh Allah. Allah sudah tolak hartamu ini, makanya aku tidak dapat menerima lagi. Begitu saudara, mari kita belajar dari sejarah Tha'labah ini. Tha'labah yang telah berubah dari orang agama kepada munafik melawan hukum agama. Tha'labah yang telah berubah karena harta, karena pengaruh harta. Karena harta, dia telah membuang agama, berpaling daripada agama, melakukan mungkar terhadap agama. Sungguh bahaya, amat berbahaya berpaling daripada agama ini. Karena itulah Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam turut kedengaran berdoa, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Wahai yang maha berkuasa membalik-balikkan hati, yaitu Allah, tetapkanlah hatiku pada agamamu. Itu doa Nabi. Nabi kita juga berdoa dengan doa ini, sehingga menjadikan Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha merasa heran. Beliau berkata, "A anta alladhi taqulu hadha ya Rasulullah? Wa anta alladhi ghafara Allahu dhanbak, ghafaraka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, taqul ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik." Adakah Tuhan juga mengucapkan doa ini wahai Rasulullah? Kata Aisyah, padahal Tuhan telah mendapat pengampunan Allah. Allah telah mengampunkan Tuhan dari dosa terdahulu maupun yang kemudian. Tetapi Tuhan masih juga berdoa, wahai Allah yang maha memaling-malingkan hati, yang membalik-balikkan hati, tetapkanlah hatiku pada agamamu, yakni Islam. Apa jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Baginda bersabda,
wa man yu'minuni ya Aisyah idza kanat qulubu bani adam jami'an baina usbu'ain min asabi'ir rahman ka qalbin wahidin yasrifuha kaifa yasha man yu'minuni. Maksudnya, siapakah yang boleh menjaminku dalam perkara hati ini wahai Aisyah? Kalau seluruh hati anak Adam berada di antara dua jari Tuhan yang Maha Pemurah, seperti saja satu hati keadaannya, di mana dia berkuasa mentadbir sesukanya, maka dalam kedudukan begini, siapakah yang dapat menjaminku? Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri masih bimbang. Masih bimbang hati baginda boleh berubah terhadap agama. Betapa dengan kita ini, betapa dengan kita ini. Oleh itu, marilah kita sama-sama mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melafazkan banyak-banyak doa ini. Kita kutip. Masukkan dalam doa. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, Tuhan yang maha berkuasa membalik-balikkan hati, tetapkanlah hatiku pada agamamu, agama Islam. Kita ikut ini. InsyaAllah kalau kita amalkan ini, kita tidak akan jadi Tha'labah bin Hatib. Nabi berdoa ini, betapa kita. Nabi berdoa ini, ya muqallibal qulub. Tapi kita macam mana? Untuk kuliah kali ini, saya menganjurkan, mari sama-sama kita pegang doa yang pendek ini, masukkan dalam doa-doa kita. Sebab kita takut kita berpaling dari agama, wal'iyazubillah. Zaman sekarang adalah zaman mungkar. Yang mungkar boleh dihias oleh syaitan jadi cantik, kita akan ikut. Yang cantik pada syarak, pada agama, dihias oleh syaitan jadi buruk, kita akan lari daripadanya. Oleh itu, mari kita bersauh, mari kita pasang sauh dengan doa ini. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Wahai Allah, Tuhan yang maha berkuasa membalik-balikkan hati, tetapkanlah hatiku pada agamamu, agama Islam. Sekian saja. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
us more or scoop it through. I'm going to lift just half of it because the other half, your warm water in there or being dry roast, it's the ideal thing to do. Fadilat puasa. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, setiap yang berpuasa satu hari kerana Allah, maka Allah akan menjauhkannya dari neraka sejauh 70 musim. Hadis riwayat Al-Imam Muslim. Veneers are created equal. We're going to actually restore all of these teeth. Don't let your hands give away your age. Hand makeover ideas. Stimulate the production of new collagen, improve the texture of the skin. And we check out a live